Hello, ya menglaba, cina kaku. Awak nak fee, fee ni recovery mah. Awak nak belum yo, jauh ka. Kau tu long lewo no. Dah jauh lewo sembilan awak no. Ada orang fee mas jah, technician lepak balik. Fee mas ada technician masuk ni jauh bahaya sih kan so ni. Jauh fee mas awak nak fee recovery fee mah. Fee tu belum recovery long le. Recovery fee yang belum sih lewo no. Dah tiga orang mas jah tiga ribu awak no. Mas jah tiga ribu awak yang kuat jauh awak belum long le. Bijaya awak no jauh kau lepak no. Okay, also ini saya jemaah jin kui jemaah jin nabi dan jis saya jemaah jin kui jemaah jin tu dalam jawab itu semua kata mimpi.